Hai, hari ini saya mau unboxing plus haul lah, brand Cotton On yang saya beli online first time. Tidak pernah ini saya beli online Cotton On. Selalu saya pergi kedai dia saja. Last time saya pergi kedai dia di Imago, saya beli RM60 above, then dia kasih free payday voucher RM30. So saya online, saya belilah barang dia. So, mari kita unboxing sama-sama. Okay, saya ada beli 4 barang dari Cotton On. 2 t-shirt. 2 t-shirt. Sandal sama apa tu ah? Dia beli hari tu, saya lupa sudah. Sama satu bag. Okay. Okay. First item. Rock band t-shirt. Classic band t-shirt lah. Macam yang saya pakai ni. Tapi ini Led Zeppelin. Yang ini, Classic is Love, The Beatles. Saya suka ni t-shirt macam ni. Pakai sama jeans, sama celana pendek. Cukup sudah. T-shirt The Beatles dia macam ni. Okay. T-shirt The Beatles. Lepas tu yang satu. T-shirt juga. Ini t-shirt kalau kau beli satu dia punya harga $59. Kalau kau beli dua, macam second purchase tu dia ada 50%. That's why saya beli dua. Yang satu ni, ACDC. Nice kan? Okay. Lepas tu, saya beli sandal lagi. Ni sandal bentuk dia macam ni. Simple. Okay. Ini. Lepas tu, last item. Saya beli woven bag. Beli woven bag. Yang ni dia punya harga $89. Ini harga sebenarnya $89, tapi after discount saya pun lupa sudah dia punya harga, tapi nanti saya tulis dalam description. Okay, ini dalam dia macam ni, woven bag. Dan dia ada button. Dan dia ada tali panjang lah, ada dua. Satu sling macam ni. Satu dia punya handle macam ni. Okey juga dalam dia, luas juga. Satu kompartmen saja. So tu je lah. 4 item. 2 t-shirt. Okay. Sandal macam ni. Ini t-shirt The Beatles. Ini yang woven bag tu. Ini
dua yang pakai, satu ada handle-nya, satu yang pakai celung tali ini. Testing, test. Okay, hari ini kita buat Shopee and Kaison Home.